Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera untuk sahabat semua. Hari ni kita buat konten simple je tapi penting lah sebab ramai yang WhatsApp saya tentang masalah valve seal bocor. So kita akan cerita tentang valve lifting limit sebab setiap valve ni ada limit dia lifting. So bila kita dah sampai lifting limit, biasanya orang tukar cam dia akan terantuk dengan valve tu, tapi orang tak perasan. Kita tak perasan dia terantuk tu sebab boleh pulas je bang. Boleh pulas, lepas je pulas. Tapi dia dah tersentuh dengan valve. Dia punya retainer dah tersentuh dengan valve. Macam mana nak check tu? Kita ada step lah. Ni complete step punya. Tak payah nak kira-kira bagai kita buat direct terus test. Apa yang kita perlukan adalah set ni lah, complete set lah. Dia punya ni kita akan set valve siap-siap dulu sebelum kita tu. Sebab kita akan buka spring nanti untuk check. So kita akan set valve dulu lah, siap-siap sekejap aku dah pasang. So kita akan set valve dia 10 0.10 10 lah 0.1 mm lah. Kita set valve macam biasa. Ni kita set valve. Ni dah free dah ni. Add compression stroke free dah. Jadi kita boleh set valve macam biasa. Set valve macam biasa. Kadang-kadang gitu je. Ni dapat. Dah. 10. Sebelah sini pun aku buat sama. Ada buat 15 kan. 15, 10. Dia buat kasar sikit tapi buat sama je aku. Sebab dia orang kata kalau kat blazer tu kasar sikit sebab air panas tu dia rapat. Bagi aku tak ada, sama je. 10 okey lah 10. Sebab aku pernah pakai 0.5 macam halus sangat tak sedap. 10 ni balance. Untuk exit dengan ni main balance lah. 15 tu agak kasar. Khas biasanya orang buat besar-besar sebab case tu juga. Untuk bagi clear sikit dia punya valve clearance tu. Dia nanti valve si terantuk bocor. Alah, terlepas pula. Nak balik. Dah. Dah. Cantik. So, kita dah ni kan. Halang-halang tu kita tengok dia punya overlap untuk cam rumah ni. Nak check overlap senang je. Overlap ni kalau kita nak tengok pocket valve kita terlepas ke tak, kita akan buat dalam ada overlap. So ni adalah overlap stroke iaitu di mana valve buka kedua-dua ni terbuka. Kejap lampu. Tapi tak nampak sangat lah. Ni valve ni terbuka. Overlap dia kecil je untuk rumah. Tapi nampak terbuka. Nampak terbuka. Tu dia terbuka. Tapi nampak overlap dia sikit je. Terangkat sikit je. So risiko untuk terantuk valve pocket tu tak perlu dalam pun untuk ni. Dan sedap kalau overlap kecil macam ni, senang nak tuning. Senang nak set tuning dia rendah. Timing dia rendah. Idling dia rendah. So rumah ni bagus lah. Untuk daily use ni bagus lah. Sebab tu sedap bawa kan. Tapi dia tak ada siap tinggi sangat. Siap sebelah paling tinggi lah. So okay. So next step adalah kita kena buka semua ni. Set dengan spring kita kena buka. Cuma kena pastikan set ni jangan tertukar. Set ni untuk intake, set intake. Untuk ni untuk set ni sekejap. Dah.
So aku dah buat kat spring dia. Spring dia ada valve C lah. Siap valve C yang elok lagi elok lagi. So nanti kan kalau bakal yang rosak kan, tak boleh pula nak tunjuk. So apa yang aku dah hasilkan. Ini adalah belah exhaust, ini adalah belah intake. So dia ada retainer. Apa yang kita pakai retainer je. Kita akan buat satu-satu. Kita akan buat belah intake dulu. Okey. Apa nama rokaan ni kita dah set valve tau. Kita dah set valve dan kita set valve standard punya. So bila kita pasang balik, dia takkan lari lah. Okey. Pastikan dia betul lah. Belah exhaust, belah intake. Okey, so apa kita kena pasang? Kita kena pasang retainer ni tanpa spring. Ni tanpa spring, dan kita kena tolak sehabis rapat ke bawah, dan kita pasang cam dan kita pulas cam. Lepas tak? Tu cara dia. Senang je. So cara nak pasang yang ni senang je. Pasang tanpa spring macam biasa. Letakkan benda ni macam biasa. Tak nampak pula. Okey ni. Ni letak macam biasa. So nampak. Okey. Kita pasang je lah. Ni belah intake Kita mau start belah intake dulu. Kita pasang saja. Betulkan kamera dulu. Ya. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Okey, nampak tak? Ni aku dah tolak rapat tau. Nampak? Valve dah terangkat maksimum. Ni dah tersentuh dengan valve C lah. Tersentuh valve C, nampak? Valve C tu dah rapat. Nampak? Dah rapat Okey. Step kedua. Okey, jangan terantuk pula valve ni. Bila tolak nanti kan jatuh habis pin semua tu. So kita pasang cam dengan rocker arm. Cam, masukkan cam. Okey, cam dah masuk. Turunkan sikit. Okey, cantik. Kita masuk rocker arm. Rocker arm intake. Sebab valve intake kita start. Susah sikit ni. Hihihihi. So masuk lah. Siap dengan washer complete lah kita masuk. Nanti korang kata takut lari bang kalau tak pasang washer. Ya betul. Pasang je lah complete. No hal. Okey. Dah masuk Okey. So nampak tak? Valve aku tarik. Dah terbuka habis. Nampak bila kita pulas cam free, nampak? Tak ada sangkut langsung. Maksudnya bila kita buat lifting paling tinggi pun. Okey, kejap aku buat lifting paling tinggi. Nampak tak? Tu. Nampak? Ni. Lifting paling tinggi sini pun masih ada free. Nampak? Maksudnya lepas lah. Cam ni lepas. Ada free macam ni dah cantik. Ada orang kata berapa free yang sepatutnya, asalkan ada free sudah. Kalau rasa ada gede-gede ni okey dah. Sebab setengah-setengah bila pulang ni kup belaga. Dia macam kak. Ini dah sangkut dah. Yang tak boleh free macam ni. Jadi sepatutnya free macam ni. Baru valve itu lepas. Tak percaya kau pasang macam aku buat ni, mesti korang akan bang sangkut lah bang. Confirm sangkut. Kalau cam head standard pakai cam dengan rocker arm bearing ke apa semua ke, mesti ada yang sangkut. Lepas tu bila tukar rocker arm ke sangkut. Ada yang tu pakai rocker arm ni okey ni kan. Sebab kalau kalau pakai rocker arm bearing ni, memang lifting dia nisbah dia tinggi. Ni 6.8, lifting dia 7 tau. 7 lebih. Kita boleh ukur tapi nak ukur. Okey, boleh kita tengok berapa lifting dia Okey, alang-alang. Kita tengok ni maksimum Okey, kita ambil maksimum. Maksimum cara dia bila kita angkat pada maksimum lifting ni bonggol pada ni tinggi ni, kita tolak valve kat atas. Macam tu. Boleh tahu berapa lifting maksimum, tapi ni kalau pin tercabut tak abaikan. Masa ni tak pakai valve. Ni retainer tu tak perlu dah. Valve kosong macam tu pun tak apa dah. Tanpa retainer pun tak apa. So nampak cari paling tinggi macam tu. Hold cam. Cam ni hold. Okay, so kita test lagi sekali. Cari. Okey, sekejap kita cari. Okey, ni paling tinggi. Okey, ni paling tinggi kan.
Ambil caliper. On. Okay, pastikan dia macam biasa kosong. Buka. Cek lagi sekali. Okay. Macam biasa kita tolak. Okay, semua point dia kena betul-betul lah. Point yang sama dengan kita akan ukur nanti home position sekejap Ni kita ukur tinggi dia dulu. Tak. Okay. 7.8. So dia punya home position pula. Ni 7.8 Okay, kejap. Kita tulis dulu. Ada kertas pen sekejap. Oh. Satu ni dah satu. 7.89. 89. Sekejap Lepas tu kita rendahkan dia balik. Rapatkan. Rapatkan terus. Rapatkan rapat betul. Okay, abaikan pin-pin yang jatuh tu. Tak apa sebab pin akan jatuh. So, kita tolak je. Nak tahu ketinggian ni berapa. Dia home position je. Okay. 0.62 So, home position dia 0.62. So, kita tolak je. 7.89 tolak 0.62. So, dapat sini sebenarnya 7.87 lifting. 7.27 lifting valve intake. So, untuk exhaust pun kita buat teknik yang sama. Aku takkan tunjuk lah. Teknik yang sama juga. Cuma aku nak tunjuk daripada sini kita boleh dapat raw ke arm ratio. So, lifting dia, maximum lifting dia 7.2 cam Umar. Tapi cam Umar bukan 7.27. Dia 6 point lebih je. Cam bong dia punya load. Nanti kita ukur. Kita akan cari raw ke arm ratio. So, yang tadi tu limit tak silap aku. Cam ni, oh lah lupa nak check limit dia. Lifting. Okay, so kita check limit lifting dulu. Kita cabut yang ni. Cabut ni. Nak tahu lifting maksimum dia. Senang je. Cabut yang ni. Okay, cabut cam. Cam tak pakai dah. Lifting limit, maximum lifting kita tak pakai dah ni. Dapat rokan ratio, dapat ni dah okey dah. Ada lagi tu ni. Okey, dah barang semua keluar. Complete. Okey. So lifting limit kita pakai ni saja. Okey, ni khas untuk belah intake je. Aku buat untuk intake je sebab exhaust benda yang sama, tak perlu nak ulang dah. Okey, so pasang balik dia punya retainer ni. Retainer kosong je tanpa spring tau. Nak tahu lifting limit sehingga dia menyentuh valve seal. Pasal spring tu kebanyakan spring lepas tau. Kebanyakan spring racing semua lepas lifting sampai 9 pun lepas. So tak ada masalah berkaitan dengan spring lifting lah. Okay, so aku dah pasang. Nampak? Aku dah pasang. Aku tolak habis ni. Okay, intake aku tolak habis ni. Kita ukur pula dia punya maksimum. Letak tempat yang sama, tolak je. Yang ni kalau kau buat kat rumah sendiri, lagi teliti korang. Silap aku tak 0 inci pula. Kosongkan balik. Salah pakai inci. Okay. So ni, beza dia sikit je biasanya. Okay dah. So dapat 8.24. 8.24 tolak sama dengan yang kita punya home position 0.62. 8.25. 8.25. 24. Kita ambil 8.24. So lifting maximum. Sorry aku kotak sikit ni. 8.24 tolak dengan 0.62. Dia punya home position 2. 12 tolak 1 12 6. 7.62 maksimum lifting valve. So kita dapat 7.27 sikit. So beza dia adalah 7.27 0.62 27 belakang 27 0.5 lebih kurang. Gap 0.5 mm. Besar tu 0.5 tu kira besar. Ada orang setengah orang 0.1 dah cukup lah. 0.5 mm
antara clearance antara valve seal dengan retainer untuk cam rumah. So dia dah bagi aku dah sampai limit dah. 6.8 adalah limit untuk head ni. Boleh tinggi lagi, boleh ada scale dia. Nanti aku tunjuk scale apa Okey, sebelum tu kita kira dulu rocker arm ratio. Sekejap, ini kena buka. Okey. Nak tahu rocker arm ratio, kita kena tinggi, kena ukur bonggol cam intake. Yang mana satu intake? Kalau dari sini, intake adalah yang belah sini. Ni adalah intake. Ni adalah exhaust. So kita akan ukur intake. Macam mana nak ukur? Dia kena ukur dia punya pinggang dulu. So dia punya ni. Ni. Dia punya pinggang ataupun dia punya radius. Radius dia ukur dapat 21 kan. Okey, 21.13. Itu apa ni? Satu enam lah. 21.16. Okey, kosongkan balik. Ukur dia punya tinggi bonggol pula. .9 27.9 27.89 lah. 27 point apa tu dia Allah. 89 7.89. So ini tak tak 381 7 6.73. So rocker arm ratio, untuk rocker arm ratio, output bahagi dengan input. So output dia ni, valve lifting output bahagi dengan input dia adalah bonggol cam lobe. So 7.27 bahagi 6.73. Okey, 7.27 bahagi divide by 6.73. 6.73 1.08 rocker arm ratio. Rocker arm ratio 1.08. Nampak tak? 1.08 dia agak tinggi. Kalau cam tu 6.5, kita masuk cam lain. Cam 6.5 nak tahu kadar je dengan rocker arm ratio ni. Contohnya bang, kalau kita masuk tu, kalau masuk cam Umar, lifting jadi 7.2 kan. Tapi kita tukar cam. Cam Umar 6.73 dia punya ketinggian lobe dia. Tapi kita pakai cam yang 6.5. Berapa lifting valve bang? Darat je lah rocker arm ratio tu. So berapa? 6.5 Okey, 6.5 darab dengan 1.08. So lifting kau 7.02. Kalau pakai 6.5. 6.5. 6.5. So 7.02. Bang, saya pakai cam 6.8 bang. Cam tinggi lah. 6.8. So darab 6.8 darab dengan 1.08. 7.3. Auto ada pakai. Bang, kalau saya pakai cam Arata bang, bonggol dia 7.0. Okey, 7 mm. Okey, 7 darab 1.08. Lifting kau 7.56 bos. Agak tinggi. Okey, tak ada lah sampai 8 lagi. Sebab dia baru nisbah dia 1.08, tapi bagi aku agak tinggi. Ada yang sampai nisbah 1.1 pun ada. Rocker arm bearing juga, tapi dia yang jenama apa? Dia tak ada jenama, dia datang dengan cam sekali daripada Indonesia tu. Ada yang Indonesia banyak jual. Noken As. 1.1 dia orang punya. Okay, so yang ni 1.08 punya rocker arm ratio. So, okay bang, macam mana nak tahu cam tu lepas tak dengan kita punya setting tu? Okay, so nampak 7.2. 7.62 adalah maximum lifting. So, berapa cam lobe yang sesuai? 6.73 lepas bang. Habis yang berapa yang paling limit yang boleh lepas? So, 7.62 ni bahagi dengan ni. 1.08.
7.62 bahagi 1.08. Okay, lifting maximum untuk ni, untuk rocker arm set ni 7.0. 7.05. 7 mm lepas lah. 7 mm sebagai 7 kita buat 7 tadi berapa? 7 mm darab dengan 1.08. 7.56. So lepas lah, sebab dia maksimum dia 7.62. Nampak? Jadi head ni boleh tak bang pakai cam 7.0? Boleh. Head ni boleh 7.0. Memang lepas lagi valve seal dia tak bocor lah. Okay. So itu sahaja untuk hari ni. Okay, hadamlah sikit-sikit. Macam tu pasang. Okay, set valve dulu. Okay, pusing-pusing. Okay, itu sahaja. So nak tahu rocker arm ratio, yang pertama korang kena pasal-pasal tengok lifting maximum ni berapa lah. So ni siap set valve . Cari lifting maximum untuk cam tersebut dengan set rocker arm tu lah. Okay, set rocker arm yang kita pakai. So rocker arm aku pakai Espada dengan cam, Umar Racing dengan head Sam Racing. Okay, lepas tu dapat 7.27. So kita kira loop dia pula. Ketinggian loop adalah 6.73 loop ni. Cam loop 6.73. So kita bahagi yang ni, dapat rocker arm ratio 1.08. So kita pun dapat benda tu. Apa tujuan dia untuk nak tahu cam apa yang boleh lepas paling tinggi untuk head ni adalah kita kena cari dulu maximum lifting yang ni. Yang tadi kita ukur 7.2 ni kita pakai rocker arm semua tolak ikut rocker arm kan. Yang ni kita tolak je valve tu sampai limit, sampai bersentuh dengan valve seal limit. So ukur limit dia adalah 7.62. So 7.62 ni memang dah sentuh valve seal. So tak boleh pakai sampai sentuh valve seal tu. So kita kena gap sikit, mungkin 7.5 macam tu lah. So tapi kita kira juga yang 7.62 ni. Okay, 7.62 ni kita tolak 7.62 ni kita bahagi dengan rocker arm ratio, kita akan dapat maksimum bonggol berapa yang kita boleh pakai, cam tinggi berapa yang boleh pakai. So kita dah ukur tadi, kita dapat 7.56. Ada lagi nombor 7.56 adalah maksimum lifting untuk ni 7.56. Itu 7.0 kita dapat tadi 7.05 kan tadi kan maksimum. Dia ni load paling tinggi adalah 7.05 tadi kan. 7 mm. 7 mm kalau kita pakai 7 mm masih lepas 7.56 sebab maksimum dia 7.62. So ada lagi baki 0.1 clearance. Okay, 0.1 mm clearance. So is safe lah. Okay, itu saja cara nak kira. Ni kita main masuk cam tak boleh lepas dah. Kira ni dulu. Kira yang pertama cari rocker arm ratio. Dapat ke rocker arm ratio, lepas tu dapat je maximum lifting, terus bagi dapat lah. Berapa dapat bonggol paling tinggi. Itu je. Dapatkan rocker arm ratio dah. Aku dapat rocker arm ratio aku 1/8. Maximum lifting 7.62. So bahagi ni dapatlah bonggol berapa yang maksimum boleh masuk. Kalau kau kira beli cam tu dapat bonggol 6.5 lepas. 7.1 tak lepas sebab dia 7.05 maksimum. 7 lah. 7 nak selamat 7. Macam tu. Nampak? Tu cara dia. So, bang, macam mana ni skill lah. Skill ni skill DIY pula, R&D. Macam mana nak maksimumkan lifting? Okay, cuba korang tengok apa yang menyebabkan lifting tu minimum adalah dia punya retainer tu. Retainer dia agak tinggi. Walaupun yang ni dah tenggelamkan, dia punya ruang untuk letak spring tu dia dah rendahkan. Tak cukup lah untuk dapat lifting 8 ke atas. So macam mana dapat 9 ada? Boleh, tak ada masalah. Tukar retainer pula. Tukar bullet, iaitu valve guide. Sekejap aku tunjuk. Okay, ini adalah head stronger character. Head ni sebenarnya lifting dia sangat rendah lah. Lifting dia tak sampai 7. Tak sampai 7, 6 poin lebih je maksimum. Jadi cam dia ni akan sangkut. So aku cara dia adalah tukar valve guide. Ni valve guide aku dah cabut. Ni satu ni dah cabut. Yang ni aku dah pasang satu lagi hilang entah ke mana dah. Jadi aku pasang satu je. So okay, valve guide asal dia jenis macam ni. Valve guide asal dia macam high power punya valve guide kan. So this is original asal lah, yang asal head ni. So kita kena tukar, change with this valve guide dream punya. So korang kena buka benda ni, pin ni. Buka pin ni, nampak?
Kena buka pin ni. Nampak? Dia jarak antara pin dengan ni. Sebab pin ni akan menyebabkan dia tak boleh masuk dalam. Tak sangkut kat pin tu. Okay. Yang ni confirm sangkut lah. Sebab tu tak boleh pakai dah ni. Nampak? Valve guide tukar yang ni. Cabut pin ni. Kau boleh turunkan banyak gila. Nampak? Tinggi dia ni 2mm tu. Kau boleh tenggelamkan terus ni. Rapat Boleh tambah 2mm. That's mean 7 jadi 7.2. Tambah 2mm berapa? Boleh lifting lagi? 9. Lifting 9. Lifting 9 boleh support piston berapa bang? 9mm boleh support lifting sampai 65. 65 boleh, 68 boleh support. Okay. Piston 68. 60, 62 boleh support lifting 9. Okay. So, tukar guide ni aku dah pasang dah. Ni aku buka kan. Nampak? Lifting tu. Bang, berapa lifting tinggi bang? Okay, kita check lah senang. Okay, pinjam retainer. Jadi tak ada masalah pakai retainer apa pun. Dia tak ada kaitan dengan tu. So, kita tengok lifting ni berapa Okay, kita pasang dulu sekejap. Kejap. Bela pula. Okay. Pasang. Okay. Pasang, pinjam retainer. Okay, pinjam retainer. Pasang retainer. Alamak, susah pula. Okay. Okay, masuk. Okay. So, nampak? Okay, kita tengok lifting ni berapa ni Okay, lifting dia asal boleh 6.8 je tau. Lepas aku buat benda ni, nak tengok berapa mana aku punya caliper? Okay. Caliper. Save kosong. Okay. Tertolak. Ting. Okay, dah. Dapat tak lagi. Terapun lagi. Okay. 9.43. Okay. 9.43. 9.43 dah. 9.43 mm. Okay. Sabar dulu. Sebab kita nak kira dia punya home. Dah terjabut. Aku tolak ni memang terjabut. Sekejap aku buka dia punya. Selamat yang hilang. Dah terkeluar dah. Okay. So home position dia kan. Kita tolak. Agak tebal sikit. Mana ni? Okay, agak tebal. 1.04. Okay. 1.04. So, tolak lah. Dapat 9, 3, 8. Maximum lifting dia 8.39 untuk air ni. Boleh turun lagi tapi aku tak turun habis. Boleh turun sampai 9. Aku tengok aku ada baki lagi, nampak? Nampak tu boleh turun lagi tu. Okay, ni maximum limit dah. Nampak? Valve C tu dah limit kan? Boleh turun lagi. Valve C tu boleh turun lagi. Tak apa ke? Tak apa. And then tengok pula bahagian dalam ni. Nampak valve guide tu. Terkeluar lebih tu kan. Ada orang potting. Terpulang nak potting ke tak? Nak potting boleh tak nak potting pun. Alah, tak nampak. Tu. Tu yang terkeluar kan. Sama ada nak potting ke tak? Terpulang. Ada yang potong terus. Tak ada masalah kak. Okay. Ada yang abaikan je sebab dia bergantung pada kelancaran dia punya intake. Okay, kita tujuan kita nak bagi lifting tinggi. Okay. Okay, tak kacau valve C. 8 poin lebih bos. Kalah Sam Racing. Dia boleh turun lagi tu. Aku tak turun habis. Aku hanya turunkan. Tenggelamkan. Ni je. Tak tenggelamkan situ dapat 1mm lebih. Okay, aku turun lagi banyak. Tengok lebih lagi banyak lagi. Boleh turun lagi tu. Boleh turun dalam 1.5mm. Boleh turunkan lagi. Sampai limit lah dia punya skirt tu. Skirt tu limit lah. Boleh turun sampai limit skirt dia tu. Skirt tepi ni. Boleh sampai atas limit gitu. Banyak. Boleh dapat 2mm. Boleh naik. Dapat 9 lifting. Tapi tak ada nak pakai lifting. Nak pakai lifting 9 dengan rakaam 1.08. Nak load berapa bang? Bagi je. Lifting berapa? Nak lifting 9 9 bahagi 1.08. 9 bahagi 1.08.
cam kau kena tinggi 8.3. Kau kena cari cam 8.3 baru dapat lifting 9 dengan rockout ratio 1.08. Gila lah. Baru dapat tu. Melainkan kalau pakai rockout ratio yang tinggi 1.1 ke, rockout ratio 1.0, 1.2 ke, 1.15 ke. Kalau rockout ratio tinggi, boleh lah. Tak payah pakai cam tinggi-tinggi. Cam rumah pun lepas. Kalau 6.73 cam rumah. 6.73 cam rumah. Tapi rockout ratio kau tinggi. Dapat 1.15. Darab 1.15. Lifting kau dah 1.7.7 dah. Oh, tak tinggi. Tak boleh. Dia kena pakai cam tinggi juga. Okay. Rockout ratio tu tak cukup lagi. So, tapi apa-apa pun, aku nak cerita. Cara nak tinggikan lagi lifting, tukar bulat. Daripada bulat high power ni, tukar bulat ni. Tak apa, tak bocor. Sama je. Lift sama je. Ni Dream punya. Dream punya pakaian ni lah. Ni yang lama punya ni. Beli baru je. Lepas tu buang dia punya pin ni. Klip ni boleh buang. Klip ni boleh buang. Dia dawai je. Dia untuk halang dia boleh masuk dalam. Buang klip ni boleh masuk dalam gila. Okay, lepas tu valve seal ada limit dia kat sini. Okay, kejap aku ambil valve seal sedikit. Sekejap. Okay, ni. Valve seal. Ni Nampak tak? Jarak dengan pin tu. Jarak dengan pin. This. Okay, kejap. Okay. Nampak pin. This pin. Buka pin ni. Tengok jarak dia. Sampai sini boleh. Valve seal tu rapat lagi. Ni valve seal dah rapat. Nampak? Kalau sampai sini berapa mm ni? Banyak ni. 2.5 macam tu mm. Okay. Banyak gila boleh tu. So daripada lifting 7 ataupun 6.8 ni. Tambah 2.5. Tak ke 8 point lebih. Mana dah tak ada. Kau orang pakai 8 point lebih. Susah gila nak setting. Lifting 7 okay boleh setting. So nampak? Bulat, tukar bulat. Ketuk sampai dalam. Alat yang digunakan. Sekejap. Okay. Alat yang digunakan lah ni. Nampak? Valve guide installer. Nampak ni Yang ni besar. Dia bagi dua lah. Biasanya beli satu set. So masuk yang ni. Lepas tu ketuk kat sini. Mana tadi? Ketuk je lah kat sini. Nampak? Masuk sini kat. Lepas tu ketuk. Tap. Ada pakai hidrolik apa semua ikut kau. Nak bagus. Ada orang kata bakar bang. Lagi lembut. Ya betul lah. Bakar sini. Bakar blast kat sini. Bakar dulu. Lepas tu sapu minyak kat sini. Ketuk lagi lembut. Masuk ringan je. Kalau tak bakar pun boleh. Ketuk je. Masuk letak minyak kat sini. Cara nak buka pun pakai ni juga. Ketuk daripada. Ni kan kita ketuk nak masuk kan. Masuk nak keluar pun gini je. Tapi yang ni dah ketuk kuat dekat dah ni. Okay. Sebab hari tu aku ketuk tak pakai ni. Aku ketuk bodoh gitu je. Dekat tapi boleh pakai benda yang sama lah. Nak masuk pun sama. Okay. Yang ni memang keras habis. Ni je beli jenama Tokahi. Aku beli tapi stok baru ni dah habis. Aku tengok banyak yang dah habis. Ni penting lah. Tak boleh pakai apa-apa paku. Tak boleh. Kena pakai ni. Baru dia cantik. Keluar pun cantik. Nak masuk, nak pasang pun cantik. Okay. Valve guide installer. Okay. Itu saja untuk hari ni. Okay. Sorry minta maaf banyak. Lama tak buat konten. Memang sibuk gila dengan kerja lah. Dengan troubleshooting. Okay. Untuk next content insyaAllah kita pakai cerita pasal overheating sistem cooling system untuk EX5 apa yang sesuai untuk kondisi. Sebab EX5 bila kita upgrade je dia akan jadi panas Okay, untuk tahan panas tu, tahan lama. Okay, load sekilo 2 kilo okay lagi. Load 20 kilo nak convoy, nak bawa laju sikit daripada biasa. So sistem cooling kena ada lah. So cooling yang terbaik adalah oil cooler. So tu next content insyaAllah. Dengan juga breather. Okay, so far penyejukan breather ada kan pipe bypass tu pun okey juga, cuma tak boleh banyak sangat lah. Bypass terlalu banyak nanti kan dia pembentukan wap air tinggi. Okay, dia tak boleh pakai untuk enjin yang sejuk. Ada masalah juga. Enjin terlalu sejuk pun tak boleh kat. Kalau enjin sejuk kita pakai bypass banyak-banyak lubang tebuk sini pakai ni. Pembentukan wap air dalam minyak tu tinggi, kandungan wap air tinggi. Dia tak boleh nak meruap. Sebab enjin bukan panas pun, tapi kita gatal-gatal nak pakai. Dia takut minyak cepat rosak, minyak hitam cepat degrade. So untuk enjin yang betul-betul panas, memang upgrade baru boleh pakai bypass tu. Okay, sebab tu kilang tak pakai bypass banyak-banyak. Sikit je, buat lubang kecil je. Ada limit dia lah. Okay. So itu saja untuk hari ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.